Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. Okay. Hari ini saya nak terangkan berkaitan tentang laboratory safety. Okey, untuk subjek environmental engineering lah. Okey. Dari saya Nurul Hudai binti Abdullah. Okey. So, okay, mari kita lihat sebelum kita masuk ke makmal. Okay, sebelum kita masuk ke makmal, apa yang perlu kita titik beratkan dalam kita punya keselamatan sebelum masuk ke makmal. Okay, so okay, dalam dalam masuk makmal ni kita ada tiga kategori, yang mana kategori ini adalah untuk kita menitik beratkan lah. Yang pertama adalah self-safety, iaitu keselamatan diri kita sendiri. Yang kedua adalah tempat kita bekerja, lab tu, workplace safety. Okay, yang ketiga adalah safety of tools and material. Okay, safety maksudnya keselamatan barang-barang yang kita nak gunakan, equipment yang kita nak gunakan. So, ada tiga perkara yang kita perlu titik beratkan di dalam kita punya untuk kita keselamatan di dalam makmal. Okay, seterusnya. Okay, first saya terangkan berkaitan tentang keselamatan diri sendiri. Okay, yang pertama, pastikan anda semua memakai pakaian yang sesuai. Yang sesuai menutup aurat lah kalau boleh. Okay, menutup aurat. Okay, sekejap ya. Okay, clothes always neat. Maksudnya anda sentiasa kemas. Dan bagi lelaki pakai collar. Okay, collar. Okay. Dan bagi perempuan pakai tudung kemas. Okay, kalau yang free hair, contohnya free hair kan. Okay, yang free hair pastikan anda ikat rambut tu supaya bagi kemas lah, supaya jangan berjebol-jebol, tak nak itu, tak nak kemas. Okey. Dan okey, yang kedua adalah anda semua mestilah memakai kasut yang bertutup. Okey. Okey, semasa bekerja kena pakai kasut yang bertutup. Okey. Dia tutup. Oh, contoh yang ni salah, tak boleh. Ni sleeper tak boleh ni. Kena pakai kasut yang bertutup. Tracksuit pun boleh. Okay, figure suitable dan unsuitable shoes using in laboratory. Okay, yang ketiga adalah memakai protective clothing. Okay, laboratory coat. Okay, you all kena pakai laboratory coat. Maksudnya you kena pakai ni, baju ni, makmal ni, baju makmal ni kena pakai. Kalau tak ada, you kena carilah, pinjam ke bagaimana. Pastikan you masuk makmal ada laboratory coat ni. Okay. Ini adalah satu kewajipan untuk masuk ke makmal. Okay, makmal dalam sekitar. Okay, seterusnya. Okay, yang keempat. Okay, elakkan daripada rambut yang panjang. Okay, jika rambut panjang, pastilah kena ikat. Okay. Avoid wearing personal jewelry. Okay. Elakkan daripada memakai pakaian pekakas emas, yang metal watch, apa tu, jam tangan yang jenis yang ni lah, jenis yang besi tu kan. Okey, rantai, gelang ke, cincin ke, elakkan memakai sewaktu kita nak buat kerja makmal ni lah. Okay, nombor 6. Okay, report any accident to the staff at the laboratory. Okay, sekiranya ada apa-apa accident yang berlaku semasa makmal, di dalam makmal, you kena report kepada pesyarah ataupun kepada technician. Okay, next. Okay, equip yourself with basic first aid treatment. So you kena tahu knowledge menggunakan first aid. Ada yang disediakan di makmal. Okay, do not play or joke while in the lab. Janganlah bergeletek ke apa ke di makmal tu. Saya amat pantang lah kalau bermain-main, kerja-kerja ke apa ke kan. Okay, kita kena jagalah tata susila kita di makmal. Okay, practice always working together and helping okay, each other as group members. So, you all kena sentiasa bekerjasama. Jangan bergaduh di dalam makmal. Okay, tolak tepi-tepi ego tu. Okay, bekerja makmal dan kena pastikan kena sistematik. Sistematik dalam membuat kerja. Okay, so kita dah tahu dah hari ni nak buat COD, BOD contoh kan. So, kita kena tahu apa dalam otak kita. Jangan time tu juga you nak study. No, you kena study lagi awal sebelum you masuk makmal lagi. You dah tahu apa yang nak buat. Dan pastikan punctual lah.
Dan seterusnya dia kata always follow liberty rules. Maksudnya you akan patuhi undang-undang yang telah ditetapkan di dalam amal. Okay, seterusnya apa? Safety of tools and material. Okay. So, ni pula adalah keselamatan barang-barang yang kita akan gunakan dan material-material yang kita gunakan. Yang pertama, the use of materials and tools should be guided by staff in the laboratory before students use them. So, you all kan dah dapat video tu kan, you dah tahu macam mana cara nak gunakan. Dan sekiranya anda tidak faham dan tidak tahu bagaimana cara untuk menggunakan, pastikan bertanya kepada pesyarah ataupun kepada technician yang bertugas. Okay, yang kedua, proper and accurate use of tools is important so that equipment does not break down quickly. So pastikan anda pandai menggunakannya sebelum kalau tak mahir ke apa, boleh bertanya kepada pesyarah ataupun bertanya kepada technician. Okay, next, yang ketiga, carefully plan the use of tools and material before starting a project. Maksudnya you all kena plan betul-betul. Kalau contohlah makmal yang banyak sangat prosedur, contoh total solid determination. Okay, dia ada empat di dalam tu, so you nak buat mana satu dulu, ataupun mana yang seiring kena buat. So you kena careful planning, so you need to understand the procedure of the experiments. Okay, so nombor empat adalah the equipment need to be clean and return to the store up upon completion of its use. Contoh you all dah guna bika, kita ambil daripada almari, dah siap pakai, so kita bersihkan bika tu, okay, keringkan bika, then you masukkan ke dalam almari balik semula. Tempat mana you ambil, you simpan balik semula. Dengan berhati-hati, jangan bagi pecah deh, kena bayar tau nanti. Okay, next, yang kelima, storage of flammable, fragile and hazardous material must meet safety standards. So you all mestilah pastikan sesuatu yang kaca yang mudah terbakar, yang berbahaya, okay, hazardous material must meet safety. So you kena simpan tempat yang elok dan mestilah mengikut kepada standard. Contohlah kan, termometer. Dalam termometer tu dia ada mercury, right? Okay, bila ada mercury dia kena jaga elok-elok. Jangan you letak macam tu, nanti dia tergolong-golong-golong, dia jatuh, habis kita kena panggil bomba pula, bahayalah. So you kena berhati-hati, jangan bermain-main lah. Okay, dan letak sesuatu tu berfikir dahulu sebelum you fikir, oh ni kalau aku letak ni, eh kan tergolong-golong jatuh pecah. Kalau kita banyak duit tak apa, jangan mengusahakan orang lain pula. Okay, so kita berhati-hati lah. Okay, sebab kita berada di dalam makmal, dalam makmal tu surrounding dengan alatan-alatan dan yang sesuatu yang sensitif. So you all kena berhati-hati. Okay, next. Okay, yang keenam, okay, always be careful when using any equipment in the lab. So berhati-hati bila kita melakukan eksperimen ataupun apa-apa yang kita gunakan equipment, peralatan. Okay, keep tools in a safe condition to use. So kena letak sesuatu alatan tu mestilah kena tempat yang sesuai, selamat. Okay, 8, make sure the tools used are appropriate to the work to be done. So letak baik, dah pakai balik semula semua barang tu, so letak pada tempat yang baik-baik. Okay, 9, clean the equipment after use and store in the designated place. So kena bersihkan dulu equipment tu yang perlu kita bersihkan, lap. Okay, kalau you buat kotor, lantai tu ada basah ke apa ke kan, you kena mop lah, bagi supaya tak ada yang berbahaya lah di dalam semasa perjalanan tu. Sebab kalau you jangan expect orang lain yang akan buat kerja you, you kena buat. Kalau sampah tu, buang atau sampah, jangan tinggal macam tu. Okay, 10, immediately report damage, loss and dangerous equipment to the laboratory. Sekiranya ada apa-apa masalah, rosak ke, kehilangan ke, ada apa-apa bahaya, so terus report kepada kami, pesyarah dan juga technician. Okay,
11. If the equipment is damaged or lost due to negligence, the student is required to replace the equipment. So you all kena bertanggungjawab kat sebarang tu. Sekiranya disebabkan you all lah dipecah ke, rosak ke, hilang ke, so you all kena bertanggungjawab. Okay, berhati-hati semasa kita menggunakan makmal ini. Okay semua? Okay, next. Okay, workplace safety. Okay, before entering the laboratory, must obtain to a permission and be under the full supervision of lecturer and juga assistant engineer. So, pastikan kalau masuk, sebelum masuk mama tu, mesti kena dapat permission dulu. Mesti kena ada technician dan juga mesti kena ada so lecturer. Okay, jangan masuk suka hati macam itu. Okay, hati-hati eh. Sebab kita nak pantau you all buat kerja apa, apa semua kan. Okay, next. Second, the condition of laboratory environment must be keep always clean, clean and order. Ha, you mesti kena pastikan dalam makmal tu mesti kena clean, bersih, bersih dah, seperti yang telah ditetapkan lah. Okay, always follow and instructions of lecturer and assistant engineer. Be careful in every workshop lah, work. Masa adik-adik tengah buat kerja tu, pastikan mengikut arahan yang telah ditetapkan oleh pesyarah dan juga technician. Next, do not leave equipment in the work area and floor. Pastikan juga jangan tinggalkan barang-barang yang anda dah guna begitu sahaja. Pastikan bersih, tutup semua, switch off lah bila dah pakai kan. Okay, sebab kita nak jaga barang kita ni dengan baik. Okay, bagus. Seterusnya, workplace areas need to be clean before leaving the laboratory. Mesti kena bersih, kena sapu. Lepas pada mama tu kena sapu. Tanya, tanyalah technician. Kata, puan kat mana penyapu? Ambil penyapu, sapu-sapu kalau ada sampah yang dekat bawah tu. Okay, kalau basah kan disebabkan air sampel kita. So you all pun mesti kena bersihkan. Okay, six, all electrical switches must be turned off before leaving the laboratory. So, pastikan semua elektrik apa semua kenalah tutup. Okay. 7. Know the location and how to use emergency equipment including safety shower and eye wash station. So, adik-adik mesti kena tahu kat mana lokasi yang, kat mana tempat yang kita nak exit keluar kalau berlaku dengan kecemasan. Termasuk dengan including safety shower dan juga eye wash station. Kat mana tempat lokasinya. So, adik-adik kena tahu. Bila masuk mama tu tahu, oh sini tempat exit, oh sini tempat dia punya fire extinguisher. So, tahu kat mana tempatnya. Okay, 8. Familiarize. Okay, you kena pastikan you kena familiar yourself with the emergency response procedure, facility alarm and building evacuation routes. So, you tahu berlaku emergency, so you tahu kat mana tempat yang you nak kena refer. Okay? Okay, so seterusnya, ini adalah lokasinya. Ini adalah fire exit. Okay, you masuk kat sini. Okay, ini adalah fire exit ni ada berapa? Satu, kawasan sini. Dua, ni sini. Yang ketiga adalah ini. Okay, ini adalah eye wash. Tempat yang kita bersihkan lah. Tempat shower ni kan. Okay. Kalau apa-apa berlaku, bahan kimia ke apa ke, sini tempat kita boleh bersihkan diri kita sendiri. Okay. Dan sini adalah papan kenyataan yang menerangkan berkaitan tentang keselamatan di dalam makmal. Okay. Boleh tengok kat makmal ni. Okay. Mari kita lihat seterusnya. SOP COVID-19 phase. Semasa SOP ni kita ada SOP standard of procedure semasa masuk makmal tu lah. Okay, yang pertama, okay, pass body temperature screening and symptom screening at the security counter. Pastikan adik-adik mesti kena lepas. Lepas dan pass lah. Okay, check dan pass dan tak ada apa-apa symptom sebelum masuk ke makmal. Yang kedua, wear face mask with correct
method. Pastikan anda semua kena pakai face mask. Okey, sediakan face mask adik-adik, dia pakai dengan proper. Okey. Line up in front of laboratory by adhering to physical spacing. Mesti kena berjarak lah sebelum masuk makmal, kena beratur. Okay, before being allowed to enter by the laboratory supervisor. Sebelum masuk makmal tu kena beratur dulu. Okay, kemas-kemas. Okay, then you masuk ke makmal. Okay, 4. Wash hand with soap or use hand sanitizer before entering and leaving the laboratory. So, sebelum you masuk ke mamal dan selepas, sebelum you nak keluar daripada mamal, you kena pastikan tangan you bersih dengan you kena dah basuh dengan sabun ataupun you pakai hand sanitizer. Okay. 5. Record login on user register record book laboratory usage logbook. So you pastikan you kena tulis juga nama you all yang masuk di dalam makmal. Okay. 6. Always observe physical imprisonment. Okay. Mesti you kena sebenarnya you kena observe physical. Maksudnya you kena berjagalah di dalam masa belum masuk amat tu, you kena physical tu, physical spacing, physical dan physically you kena jaga di dalam amat tu. Macam tu. Sentiasa, maksudnya you kena berjaga-jaga, jangan main-main, jangan dekat sangat dengan kawan you. Okay, spacing dengan kawan you at least 1 meter for each person. Okay. 7. Okay. Always wear a face mask when in the laboratory. Mesti kena pakai face mask. Memang face dalam makmal tu dia agak panas. Pastikan you all kena pakai face mask. Walaupun rasa tak selesa ke apa, biasakan diri dengan face mask. Okay. Avoid touching the face, nose and mouth. Okay. If necessary, make sure hand wash first. Sekiranya kata, katanya. Okay, basuh dulu tangan. Okay, kat sink. Dan you kena bolehlah gaduh-gaduh ke apa kan. Okay, next. Okay, sebab lama sangat kan duduk mama, 3 jam kot. Okay. Next, record exit on user register record book. Kalau you all nak keluar, you all kena log out lah berapa, pukul berapa you all keluar. Okay. Alright, so kena berhati-hati. Okay, di dalam makmal SOP. Okay, you kena pastikan jarak you dengan you all. Pastikan you sendiri sihat. Dan jangan rasa kalau you rasa sakit, jangan rasa sakit. Kalau rasa sakit, jangan datang lah kalau boleh. Bagi tahu kepada pensyarah, InsyaAllah dia akan faham. Okay, so next. Okay, so ini adalah ini adalah eksperimen yang kita akan laksanakan. Okay, eksperimen kita laksanakan ada 5: chemical oxygen demand (COD), biochemical oxygen demand (BOD), jar test, total solid, suspended solid, and dissolved solid. Last, total bacteria count. Okay. So, ini adalah 5 yang you all kena buat eksperimen ini. Okay, mari kita lihat seterusnya. Okay, dalam kita buat, lepas kita buat eksperimen, kita kena buat report. Sebab kita dah dapat result. Okay, bukan kita buat je eksperimen tu, kita kena buat report. Okay. Ini adalah criteria, guideline untuk adik-adik kena buat report. Yang pertama, cover pink paper. Cover ni, cover bagi report tu lah. Dia dalam menggunakan kertas warna pink. Okay, laboratory rubric. Laboratory rubric ni kena juga. Okay, kita pensyarah akan sediakan untuk you all dan you all kena masukkan. Student code of ethic. You kena masukkan nama you all. Okay, content. Content di dalam lab report ni, teori, objective, equipment and material reagent, method, procedure, data, analysis, discussion, conclusion and also reference. So, pasti ini semua ni ada markah-markahnya. So, pastikan adik-adik semua mesti kena ada setiap satu ni. Kalau tak ada markah you all. So, this report mesti kena submit 1 week after eksperimen. After you settle your experiment, so you kena hantarlah report ini. Okay semua? Okay, next.
Okay, dan you all mesti kena juga hantar video. Ini adalah guideline bagi video. Okay, presentation video will be based on your project. Okay, maksudnya you kena buat video apa. Contoh, kumpulan A. Okay, you kena buat video bagi total solid determination. So, you kena buatlah total solid determination tu. Okay, depend on your project lah. Okay, your knowledge in this subject. Okay, video must be creative and the duration less than 7 minutes. Mesti tak lebih daripada 7 minit lah. Okay, the video must show the student appearance. So, nampaklah adik-adik ni juga kat dalam mamal tu. Dalam video tersebut. Contoh, you all buat kerja kat mamal kan. So, nampaklah you all punya gambar kat situ. Okay, nampaklah. Kalau yang tak ada buat kerja kat mamal tu, mungkin you boleh masuk, you yang ditugaskan untuk bercakap ke. So, nampaklah bendanya. Okay. So, kita nampak komitmen setiap satu pelajar. Okay, compulsory in video. Okay, mesti kena ada logo CEDS, title of project. Maksudnya, title of experiments. Okay, name and code of subject, your class section, your session. Okay, student's name and metric, all lecturer name, saya, Dr. Nurhudai, Dr. Nurhayati, Puan Nurbazura, Dr. Azim dan Dr. Hairi. Dan juga describe regarding the content of the assignment task. Maksudnya, you punya experiment tu apa? So, kena masukkan prosedur dengan baik dan dengan jelas supaya faham. Okay, next. Okay, ini adalah sampling point. Okay, sampling point bagi kerja makmal ni, okay, bagi makmal ni ada beberapa lokasinya. Yang pertama, sebelum tu saya nak pergi lokasi, saya nak terangkan apa yang you all kena bawa masa you nak sampling. Yang pertama, you kena bawa 10 liter sampling bottle. You kena bawa bottle ni. Yang kedua, small bucket, body kena bawa. Yang ketiga, rope. Runner rope, ni. Okay, next, funnel, ni. Corong ni, you kena bawa. Okay, so ini semua kena bawa lah sebab you nak pergi bawa ke makmal. Dan kena tahu berapa banyak you nak ambil sampel. Agak-agak berapa banyak nak ambil sampel. So, kena kira. Sebab, sebelum you ambil sampel, contoh you nak buat makmal hari Isnin. So, you kena sampling pada hari Ahad. Kalau you buat makmal pada hari Rabu, so, you kena sampling pada hari? Hari apa? Hari Isnin. Hari Isnin. Bukan hari Isnin. 24 jam sebelum. So, hari Selasa lah. Pandai. So, ini adalah apa barang yang you kena bawa lah. Okay. So, kena counting dengan technician. Nak ambil tools ni untuk ambil sampling. Bukan hari tersebut you nak buat makmal, hari tersebut juga you nak sampling. No, bukan begitu. So, okay. Pandai. Okay, ini adalah lokasi yang pertama. Lokasi yang pertama, okay, under the bridge in front of MPH. Okay, ni Dewan Serbaguna MPH Shared Facility. Okay, ni pusat convention, ni adalah Dewan Serbaguna ni kan. Okay, so, sini kan ada, apa panggil tu? Jambatan kecil je, macam gini, jambatan kecil ni. So, kita ambil di bawah ni. Ini tempatnya kita akan ambil. Faham eh? Kat sini tempatnya. Okay, ni lokasi yang pertama. Lokasi yang kedua pula. Okay, lokasi kedua adalah di mana? Okay, drainage behind cafe. Drainage tu sebelah daripada cafe. Cafe kita kat mana? Contoh ni cafe kita. Okay, yang ada mesin ATM tu kan. So, kat sini ada longkang besar tau. Kat sini, drainage kat sini. So, inilah tempat you all kena ambil. Okay, sini ni kering. Kering kan sekarang kan? Tetapi, masa you all tu mungkin ada air di sini. Okay, so you all ambil lah di lokasi sini. Okay? Okay, kalau tak tahu mana, boleh tanya pesyarah adik-adik semua. Okay, so saya ada buatkan bingkisan video berkaitan kat mana lokasi 1 dan lokasi 2. So, mari kita lihat video ini. Dan juga ada satu lagi video berkaitan tentang dia punya lokasi, kita punya makmal ni. Dalam kat makmal ni, kat mana kita punya lokasi safety. Dan juga saya ada juga buat bingkisan video tersebut. Mari kita lihat. Bye. Kita jumpa lagi pada masa akan datang. Bye.
Hai. Okay. Location pertama, under the bridge in front of MPH. Okay, ini daripada Environmental Engineering Technology Laboratory. Jangan lupa bawa segala kelengkapan yang untuk kita sampling lah. Botol, apa lagi, tali, body, funnel, jangan lupa. Okay, you go straight. Belok ke kanan. Okay, hati-hati ya, sebab ni adalah T junction. Dan okay, kita dah menghampiri. Okay, ini adalah tempat lokasinya. Kat bawah ni, bawah jambatan ni. Okay. Okay. Ini ni kalau boleh nampak lagi kat area sini. Jalan Edu Hub UTHM 7. Okay, kat bawah bawah jambatan ni lah, berhati-hati ya. Okay, ini. Ni contohnya yang pelajar terdahulu pernah ambil. Okay, hati-hati. Ni macam orang dah biasa dah ni. Bawa pergi telaga kan. Orang dah terror dah ni. Okay, dan ada yang tukang ambil, yang tukang pegang corong ni lah. Hati-hati. Okay, location yang kedua ni pula adalah longkang berdekatan dengan kafe lah. Ini daripada UTHM Campus Paguh Cafe. Okay, don't forget to bring all sample tools. Okay, ni kat belakang sini. Okay, jalanlah sikit. Hati-hati sikit lah. Mungkin ada longkang-longkang kecil. Tanah ni kan. Okey, sana kafe. Okey, kat sini adalah longkang dia. Pada waktu ni, dia musim kemarau. Jadi, tak nampak airnya. Okey, jadi insyaAllah pada waktu you all nanti ada. Pastikan dulu tengok ada tak airnya. Okey. Kalau tak, cubalah try cari kat lokasi mana. Okay. Tapi lokasi ini adalah lokasi yang kita ingin ambil lah. Kalau masa sekarang ni memanglah kering. Tetapi insyaAllah nanti akan ada air. Bila dah pelajar dah masuk. Okay. Ini pula SOP lab. Okay. Mari kita tengok. Mula-mula kita masuk lab proper attire. Don't forget to bring laboratory coat dan juga lab sheet. Okay. You pakai hand sanitizer. Okay, then record login using QR code using your smartphone. Okay, selepas itu, okay, write your own detail on laboratory usage logbook. Don't forget record logout after finish lab experiment. You need to record your enter time and logout time. Okay, next, bring all your stuff into a storage rack. Kat mana storage rack ni? Okay. Okay, letak semua beg anda semua. Okay. Okay, then wear your laboratory coat properly. Okay, pakai baju baju lab coat ni. Okay. Well done. Now you can start your laboratory experiments. Okay, now mari saya tunjukkan surrounding lab kita. Ini adalah first aid, fire extinguisher kat mana. Okay, next. Itu adalah kita punya furnace. Okay, ini adalah emergency exit. Sana tu adalah rak tempat yang kita untuk letak bag. Okay, sana tu lamina flow. Itu emergency exit.
Sana pun satu emergency exit. Ni buat jar test ni. Okay. Jar test eksperimen. Sana buat COD yang kat tengah tu buat total solid detonation. Sana ada adalah info. Okay, ini adalah safety shower and eye wash station. Okay, now saya nak tunjukkan laboratory table. BOD, total detonation, total bacteria count, COD, jar test. Itu adalah kedudukan meja. So, anda pastikan anda berada di meja tersebut semasa untuk buat eksperimen. Okay.